Iaitu berkaitan dengan uh, sudut uh, mungkin sedikit uh, Bab mu'amal atau pengkuangan Ada seorang ini dia bertanya Dia uh, ada uh, memasuki tender Untuk mendapatkan suatu projek Dan dia menggunakan orang tengah Mungkin kawan dia sebagai juru perunding uh, Mungkin kawan dia ini dia boleh berunding Dan pakar dalam berunding Dia menggunakan kawan ini dan kawan ini Alhamdulillah bila berunding-berunding berjaya dapat projek tersebut. Dan dia dapat projek tersebut membekalkan barangan kepada satu jabatan selama tiga tahun. Kemudian dia berjanji dengan kawan dia ini sekiranya berjaya dia akan bagi 10% keuntungan kepada kawan dia ini. Kerana berjaya mendapatkan projek hasil rundingan dia. Maka selepas berjaya tahun pertama dia dapat langsaikan janjinya itu. Namun Selepas tahun kawan dia itu pergi meninggal dunia. Maka dia bertanya, adakah berbaki lagi dua tahun projek dia ni yang dia dapat ini? Dan dia berjanji dengan kawan dia tadi itu, patutkah dia langsaikan uh, janjinya itu kepada waris kawan dia itu? <San -tua> 10% tu. Ha, itu dilema yang dihadapinya. Mungkin saya bersama Maha Walih memberi pencerahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd ba Terima kasih kepada Al Fadhil Ustaz Khidir Sebagai moderator uh, Kepada imam dan jatuh kuasa masjid ni Untuk imam muda ni, akmal orang semangat uh, Masjid ni memang dia jauh sikit Bukan jauh Taklah jauh daripada kangak Tapi kadang-kadang orang tak perasan sikit Tapi saya hampir-hampir buat rumah di sini. Hari tu saya masa awal duk cari tanah, saya jumpa tanah kawasan ni. Cuma dia tengah bendang sikit. Lepas tu lambat sangat ke pentu, rezeki tempat lain. Alhamdulillah. tempat ni cantiklah. Alhamdulillah dan masjid ni pun saya tengok. Ni kafe dia elok lagi ni. Eh. Balik kepada soalan Ustaz Khidir tadi, panjang soalan ni. Di begini. Di dalam muamalah ada dia ada banyak hal-hal ataupun perkara-perkara yang terperinci yang kita nak kena tengok bagi satu-satu kes. Dalam kes ni kelihatan macam dia janji sebagai upah. Yang ini, kalau sekiranya kau berjaya, aku upah kau. Katalah sepuluh peratus atau seribu dan seumpamanya. Maka sepuluh peratus yang dia janji sebagai upah kepada kerja, sepuluh peratus itu mungkin maksud sepuluh peratus daripada keuntungan dia kot. Sepuluh kan? peratus daripada keuntungan dia. Artinya kalau dia untung seratus ribu, dia kena bagi sepuluh ribu. Mungkin projek tu ambil masa dua tiga tahun. Sepuluh ribu adalah hak kepada individu ni. Al-Muslimun ala surutim. Orang Islam di atas syarat mereka. Dia mesti tunaikan kerana itu hak dia di dalam perjanjian kerja iaitu upah. Yang wajib dia bagi. Jika sekiranya dia meninggal, maka 10% itu tetap menjadi hak individu ini yang akan diberikan kepada keluarga dia. Kerana itu hak dia. Kerana memang hak dia yang sudah dipersetujui ha? Jika dia kata Sebab tu kita nak tengok Macam mana perjanjian tu Kalau dia kata Selagi yang hidup Aku bagi 10% setiap tahun ha, Dia mati tak ada lah Pasal dia kaitkan dengan hidup Tapi kalau dia kata 10% daripada keuntungan ini adalah hak kau Maka itu adalah hak dia Yang jika dia mati diberikan kepada keluarga dia ini satu. Satu lagi uh, perjanjian yang bukan ada kaitan dengan usaha individu berkenaan tapi janji semata. Misalnya dia kata, kawan ni tak tolong dia pun. Dia kata aku ni kalau dapat projek ni seribu aku bagi ke Ang. Misalnya projek ni satu ribu kalau aku dapat ni aku janji bagi ke Ang lima ribu. Dia tu tak ada tolong apa pun tapi saja dia janji kerana dia nak seronok. Tiba-tiba dia dapat dia tak bagi. Ulama-ulama dalam hal ini khilaf. Mereka menyatakan kalau bentuk yang seperti itu dia tidak salah di dalam tak bagi kerana dia nak bagi tak bagi itu hak dia kalau dia nak salah pun dia salah pada mungkir janji saja. Karena benda tu bukan hak kawan tu. Dia punya hak yang nak bagi. Macam kes upah ni memang hak kawan tu, kawan tu buat kerja. Jadi di dalam mazhab Ahmad, dia kata selagi tidak qabad, selagi kawan tu tak pegang duit tu, dia tak bagi pun kawan tu tak boleh tuntut di mahkamah ataupun seumpamanya. Kerana perjanjian tu bukan janji kerana satu kerja apa, janji dia atas baik hati semata-mata. Dia tak bagi. Jadi, dia tidak boleh untuk buat tuntutan. Cuma dia bersalah kerana orang Islam menunaikan janji. Dia. Bukan kerana dia makan duit kau tu cara haram. Dia kata sebenarnya, seribu tu duit aku tu pasal janji nak bagi. Tak. Bukan duit dia. Hak tu murah hati dia. Dia bersalah kerana tak menunaikan janji. Kerana, tapi kalau duit tu telah kabat dia dah bagi dah 10000 tu ambil bubuh dalam poket kau ni kau ni pegang walaupun di atas janji dia tiba-tiba dia main minta balik tak boleh kerana dah kobak, maksudnya telah pegang duit tau ah ha? tuan, tuan faham maksud saya ha? kerana yang tadi dia ada kerja yang ni perjanjian yang tak ada apa ini ada kelonggaran dia di dalam hal ini tetapi orang Islam menunaikan janji tapi bukan berarti dia makan duit haram dia hanya berdosa, tak tunai janji. Bukan dosa makan duit kawan tu. Dalam kes ini, kalau dia makan, dia berdosa. Sebab itu memang hak kawan tu. Kawan tu telah buat kerja. Dan kerja wajib dibayar upah.